dalam ini dapat kita share untuk buat forum untuk umrah. Di mana terima kasih juga saya ucapkan kepada Ibu Bapa dan juga agent travel dari travel Masri yang sudi hadir datang pada Masjid Jamek pada siri kali ini mulanya, dan juga saya ucapkan banyak terima kasih kepada segala kita yang bersusah payah mencari tempat untuk kita sharekan mana travel umrah ini. Mudah-mudahan apa yang dapat kita kongsi bersama-sama dengan sahabat kita dari Haji ini, mudah-mudahan kita dapat pengalaman dan juga benda-benda yang kita datang kita boleh tanyalah sebalik apa yang nak disampaikan, apa yang kita yang terpendam hasrat kita untuk kita nak suci apa umrah dan haji, bolehlah kita bertanya khabar sekiranya ada persoalan yang boleh buka. Oleh itu saya bagi pihak masjid menyebut para untuk para pemimpin sahabat kita yang terjemput untuk ke forum kita pada malam ini dan juga dipun saudara Idris untuk mengkomunikasi sehingga pihak Idris menjemput Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi washabbihi wa barik wa salim. Khala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Terima kasih pada al-fazil tuan imam kita tuan Haji Jafri, seluruh saf pimpinan tahmir, pegawai ahli jawatan kuasa Masjid Jami' Fekra Corp, yang saya muliakan, tuan-tuan guru, para asatizah, para haji-haji, para hajah, muslimin muslimat, ayah ibu adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang saya, sebelum saya memperkenalkan ahli panel, saya nak taruhkan diri. Mungkin ada yang dah kenal, mungkin ada yang tak kenal. Saya orang Langkawi. Jadi
anak menakan kepada Allahyarham apa Pak Long Johari lah, Pak Long Johari Aisyah, blok A8. Jadi saya pun pernah duduk di Fekra dululah masa muak 3-4 tahun. Ni semua adik-adik kita ni insyaAllah. Baik, yang saya hormati ahli panel kita pada malam ni, yang pertama Al-Fazil Ustaz Khairul Fitri Kiraman, khas daripada Pulau Pinang, merupakan pengerusi imam di Masjid Pajat Song, imam juga ni Taji. Dan yang bahagia Al-Fazil Ustaz Zamri, Ustaz Zamri Bahrum, okay, merupakan wakil daripada syarikat iaitu Al-Mestri Travel Sdn. Bhd. Pertama sekali bagi pihak syarikat, saya mewakili pihak Al-Mestri Travel mengucapkan terima kasih kepada pengurusan Jawatan Kuasa Masjid Jamek yang bagi ruang kepada kita untuk kita mengadakan perkongsian ataupun forum bicara umrah insyaAllah, yang bertajuk kita memilih selangkah menuju ke Baitullah. Maksudnya selangkah menuju ke Baitullah, dan kita mencari redha ilahi di bumi haramain. Okey, bumi haramain, Mekah dan Madinah insyaAllah. Jadi sebelum kita nak meneruskan majlis kita pada malam ni, kita ingin mengambil sedikit apa kita punya roh masih dalam bulan Zulhijjah. Jadi kita istighfar 3 kali dan kita bertalbiah dulu insyaAllah sebelum kita meneruskan program kita pada malam ini. Baik, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullahalazim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. إن شاء الله. Jadi kita bertalbiah insyaAllah, boleh ikut saya, kita bertalbiah seberapa ramai dan yang mana ni boleh ikut belahan-belahan insyaAllah. Baik. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. بإن شاء الله. Jadi untuk mukadimah kita pada malam ni, untuk panel kita yang pertama iaitu Ustaz Fitri insyaAllah, mohon sedikit pencerahan Ustaz, apa yang kita boleh sampaikan kita bertalbiah tadi, maksudnya maksud talbiah dan pengertian dan secara ringkas ada maksud untuk kita punya bakal-bakal tetamu Allah Fayyur Rahman. Mungkin ada jemaah kita yang akan menunaikan umrah insyaAllah pada bulan 11 bulan nanti. Mungkin bagi sedikit pencerahan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu al-qawli. Amma ba'du, fa ya 'ibadallahi usikum wa iyyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah, terima kasih sahabat wakil syarikat Al-Masud Travel daripada Langkawi, Abang Idris. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bukan senang tuan-tuan sampai Langkawi ni. Dan yang mulia Tuan Imam, terima kasih saja. Tuan Jafri, saya dah fahamkan tuan-tuan, masjid tuan-tuan baru dia naik taraf sebagai masjid. Alhamdulillah. Jami'ul Filqa Kok. Alhamdulillah. Tak apa tuan-tuan, masjid saya pun apa lagi kak, pajak song. Dia lebih kurang lah. Alhamdulillah. Song dengan kok. Song kok. InsyaAllah. Sahabat panel saya, Fadil Ustaz Zamri Bahrum, merupakan tuan-tuan Tok Guru lah. Kalau kami dua orang partner ni, tuan-tuan dia lah tempat rujuk. Kami ni tuan-tuan sebagai kok lah. Alhamdulillah. Dan sahabat-sahabat, ibu ayah sekalian, apa khabar orang Langkawi semua ni? Alhamdulillah tuan-tuan, Pening hujan hari ni ni. Allahu Akbar. Rasa tadi ni tuan-tuan macam tak lemai lah. No. Kalau tuan-tuan tengok di berita ataupun no, di Pening tuan, ayak naik di Sungai Pinang, di belah-belah tu. Hampir-hampir kami pagi tadi, Ustaz Zabri tanya saya, Ustaz, jadi ke Mai Langkawi ni? InsyaAllah, azam tu. Alhamdulillah, ujian juga bukan senang sampai di sini. Sampai ada flight tuan-tuan, kemudian delay pula. No. Turun landing tadi tuan-tuan pukul 6.30 petang baru sampai. No, singgah-singgah alhamdulillah boleh jumpa orang Langkawi. Ni makna apa ustaz? Ketentuan ilahi ni. Allah jemput kita ni insya-Allah tuan-tuan. Saya ni boleh main ni. Ni malam ni tuan-tuan mujur tak hujan. No? Kalau tidak surut jugalah. Ada. Alhamdulillah tuan-tuan. Bukan sini dan tempat lain ni. Kan Allahu Akbar subhanallah. Kan kalau tak jadi ni tuan-tuan, no, Abang Jerih, kalau tak jadi ni tak apa lah. Pasal apa? Langkawi ni tuan tak sah kalau tak kena ikan makak ni. Kan? Makan tak makan lagi ni malah. Kan Allahu Akbar. Baik, tuan-tuan, ibu ayah sekalian. Tadi kita bertalbiah. No, talbiah mana pun ustaz? Saya nak cerita sejarah. Bila mana Nabi Ibrahim alaihi salam dia bina Kaabah. Kan? Dengan anaknya Nabi Ismail. Lalu Nabi Ibrahim tuan-tuan dia tanya dekat Allah. Sebab tu Ibrahim disebutkan Kalimullah. Dia bersebutkan Kalimullah sebab apa? Sebab dia boleh cakap dengan Allah. Bila cakap dengan Allah tuan-tuan, lalu Nabi Ibrahim kata, Ya Allah, selesai ni siapa yang nak main ni rumah Allah? Lalu Allah Ta'ala sebut kat wahai Ibrahim, kau serulah. Suruh apa ustaz? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tu terbayang makcik tu. No, habis-habis tu. Allah Akbar. Depan saya ni mungkin pakcik-pakcik biasa pergi duduk, terbayang tak? Sebut-sebut tu tuan-tuan. Allahu Akbar subhanallah. Mana apa ustaz? Nabi Ibrahim, Allah kata, wahai Ibrahim, kan, kau serukanlah. Maka waktu tu roh yang memanggil, yang menyahut panggilan, maka mereka lah akan menyetamu Allah subhanahu wa ta'ala. Tu yang orang tua-tua kata sampai seru tu. Dengar tak? Nah, sampai seru, hampir sana jangan lupa seru aku. Kan, seru tu tuan-tuan. Baik, seru-seru juga tuan-tuan. Usaha kena usaha. Usaha apa ustaz? Usaha himpun duit, azam cita-cita tu. Nah, sebab tu kalau orang tanya ustaz, apa petua yang boleh pergi haji, pergi umrah ni, petua dia tuan-tuan, azam tu penting. Macam tuan-tuan tanah, tuan-tuan tengok sebuah, tuan-tuan tu Masjid Nabawi tu. Tuan-tuan tengok ni tanah masjid tuan-tuan buh. Bila tuan-tuan tengok tu, habak kat hati kita, Ya Allah, Ya Rasulullah, mudahkanlah aku nak menziarahmu, Ya Rasul. Itu azam kita tu. Itu keazaman tuan-tuan. Tanya. No, masjid tuan-tuan, masjid Pajak Song pun tak ada. Saya tuan-tuan pengurusi masjid Pajak Song. Saya lah kan. No, sampai orang Pajak Song lagi. Nah, kuliah masjid saya tak ramai, tak banyak tuan-tuan. Sebulan ada 30 kali kuliah masjid saya, tak banyak ada 40 kali ya kuliah. Tak banyak ah. Allahu Akbar. Minggu depan tuan-tuan Big Boss nak main. Kenal Big Boss? UAI nak main. Kan? Azad Idrus nak main. Tara nak main ni bang, settle dulu kerja anak buah semua tu. Kan? Gantung kemah lah. Kan? Semua apa nama, banner-banner apa sesuai semua. Saat pergi, anak buah kata, ustaz, main Langkawi ustaz, beli kerusuh. No, kerja banyak lagi tu. Tadi nak main pun hantar atok siap dan alhamdulillah. Baik, makna apa ustaz? Makna kita ni tuan kena berazam. Keazaman kita tuan-tuan. Sebab itu petuanya,
Bila orang tanya ni Encik, bila nak pergi umrah ni? Tak tahulah nak pergi bila, pakai tak tahulah. Haa, ni petua dah. Petua dia tuan-tuan. Nah, bang, dulu saya ni tak kak lah pergi umrah. Tahun ni Alhamdulillah tuan-tuan. Baru ni saya dengan Ustaz Zamli bulan 6 ni didoakan insyaAllah. Bulan 12 pun nak pergi pula. InsyaAllah. Tuan-tuan kata lah amin. Kata lah amin. Nanti siapa yang amin dapat balik kat kawan tu. InsyaAllah. Kan, buat setahun ni dua kali tuan-tuan, tak pernah insyaAllah. Kan, 10 hari bulan kita akan berangkat insyaAllah. Siapa nak main ada lagi kosong insyaAllah, dan lagi kempen tu kan, tak mahal ya, 5,500 jumpa dengan Mandarin insyaAllah. Tuan-tuan, apa petua dia? Waktu saya tu hari saya pergi tuan-tuan, seorang tok guru kan, saya kata tok guru kan, kata ustaz mutawih dia, dia kata macam mana haji boleh pergi setiap tahun? Senang je ustaz, waktu nak tawaf bidang tu kan, nak tahu pisan, minta dengan Allah, ya Allah, jemputkanlah aku datang berkali-kali. Jemputlah aku datang berkali-kali, ya Allah, kan, murah rezeki. Tu penting, minta tu. Sebab tu tuan-tuan, bila orang tanya nak pi murah ni bila, insyaAllah nak pi ni, nak pi ni, subhanallah. Tuan-tuan, sidang jemaah yang muslim ta'alam, minggu lepas, bulan lepas saya pi Cameron Highland tuan-tuan, kan, satu kuliah. Bang, waktu kuliah seorang ustaz tu cerita pengalaman seorang pak cik tu. Dia ni tuan-tuan, dia hanya kerja dia tuan-tuan petani je. Dia petani tuan-tuan. Minta maaf cakap, benda getah lah. Sehari tuan-tuan dia boleh himpun 3 ringgit lah. Tapi dia azam tuan-tuan, dia himpun-himpun satu hari, dia punya keazaman dia tuan-tuan, Allah yang kata murah rezeki dia satu hari. Syarikat apa nama komunikasi tuan-tuan telah buat cakap apa? Duk cari kawasan tempat berlaku di Johor tuan-tuan, dia cari tempat yang mana yang sesuai untuk pasang pencawang tu. Cari pun cari tuan-tuan, maha suci Allah tuan-tuan, tengok-tengok tanah pakcik tu, dia kata bila pasang pacak besi tu tuan-tuan, masya-Allah, elok pula, subhanallah. Syarikat telekomunikasi tu tuan-tuan ambil tempat pakcik tu, sewa sebulan tu ribu tuan-tuan, 3,000 sebulan. Allahu akbar. Tu mana nampak ustaz, rezeki tu. Kunci dia apa tuan? Keazaman tu. Keazaman tuan. Tang kita ni. Orang kata bila nak pergi macam ni, insyaAllah, ya Allah, ada rezeki ku nak pergi ni. Tuan-tuan. Keazaman kita tu. Jangan kata tak tahu lah. Pakai tak tahu lah. Tuan-tuan jaga. Tu. Bila tengok ni macam bandera kata, ni bila nak pergi, mahal. Siapa? Tuan-tuan pakai dah. Macam main masjid sama juga. Sama juga tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, tuan-tuan main masjid ni tetamu Allah. Ibu-ibu tetamu Allah. Saya tetamu Allah. Tuan-tuan semua tetamu Allah tuan-tuan. Tetamu tuan-tuan. Kita tuan-tuan main tetamu, jadi tamu macam saya tuan-tuan, tetamu Abang Idris. Tadi tuan-tuan jamu dah, jamu pakai kereta, Lavina. Ni sat gini jamu makan bang. Angguk pula. Dia kata pasanglah orang Pinang ni kan. Allahu akbar, tetamu tuan-tuan. Saya jadi tetamu tuan-tuan. Tuan-tuan jamu apa? Ni ayak ni, subhanallah. Tetamu. Tuan-tuan mai rumah Allah, Allah jamu tetamu. Allah bagi apa kat kita? Allah jamu apa? Pahala cik. Dengar elok. Tuan-tuan mai malam ni tuan-tuan, tetamu Allah, Allah bagi apa kat kita? Pahala. Pahala ni tuan-tuan, ya Allah, subhanallah. Nak dapat bila tuan-tuan? Nak bagi dapat bila pahala ni? Mati dapatlah tuan-tuan, subhanallah. Allahu akbar tuan-tuan. Bila mai tetamu Allah, sebab tu mai masjid, ibu ayah sekalian masuk masjid doa, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Jangan lupa. Pasal masjid tuan-tuan diumumkan masjid ni kan. Ni boleh i'tikaf dah, subhanallah. Dia beza tuan-tuan, masjid dengan surau. Bila masjid disilahkan etika, bila disilahkan tinggal, masuk masjid tuan kena baca doa, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Apa mana ustaz? Ya Allah, ya Tuhan kami, kau bukalah pintu rahmat dekat kami, ya Allah. Sebab tu tuan-tuan, mai rumah Allah dapat rahmat tuan-tuan. Apa mana rahmat? Kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam tempat seluruh dunia tuan-tuan, tak paling yang Allah sayang saya ni, di mana di masjid ni tuan-tuan, di mana di rumah-rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Apa Allah nak bagi kita tuan-tuan? Siapa yang berniat tuan-tuan dari rumah sampai ke sini, nah, dia ambil wuduk yang sempurna. Nabi dia menyebut, dia kata ambil wuduk yang sempurna tuan-tuan, selangkah dia tuan-tuan, tuan-tuan mai ke rumah Allah,
didoakan malaikat, ya Allah ampun dosanya, ya Allah angkat darjatnya, ya Allah ampun dosanya, ya Allah angkat darjatnya. Tuan-tuan, malaikat tu tak berhenti-henti doa ni, subhanallah. Sampai bila berhenti tuan-tuan? Sampai kalau kita batai wuduk kita, kita buang angin, malaikat tu tuan-tuan akan lari. Sebab tu tahan kita ni. Ustaz, begitu juga bila mana seruan tadi tu, seru tu tuan-tuan. Sebab tu kita nak jadi macam soalan Abang Idris tadi, dia kata macam mana selangkah kan tuan, nak senang jadi tambah Allah, kena rajin mai rumah Allah di sini ni. Mai rumah Allah pun malas tuan-tuan. Yang ni lah kes ni, minta maaf tuan-tuan. Minta maaf cakap, dia pi umrah, dia pi haji tuan-tuan. Balik haji pi mana ni? Dia kata hang tak tahu. Hang kira tengok pahala. Oh, dia kata. Hang kira tengok pahala. Satu rakaat, dia kata satu waktu aku sembahyang dapat 1,000. Aku pi upah hari, hang kira tengok. Ada. Kes ni lah tuan-tuan, balik haji tuan-tuan. Mai 3 hari tuan-tuan. Pi mana ah? Eh, tak lama nampak. Hang kira tengok. Ha, tuan-tuan. Sebab tu pasal apa jadi itu? Dia kurang faham, tuan-tuan. Maknanya apa? Kita nak sebut, sambut seruan Allah, tuan-tuan. Labbaik Allah, tuan-tuan. Tangilah tempat bermulanya, tuan-tuan. Di mana? Di rumah Allah subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. Kenapa? Itulah tanda dia menjadi kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Saya kata dulu, tuan-tuan. Kita sekejap masuk ruang kedua kan, kita berhenti tuan-tuan, jangan risau. Saya dah faham kan, orang Langkawi berhenti pukul 9 ten, kita berhenti. Orang Pinang pun lebih kurang lah. Nah tuan-tuan, walaupun Pinang tuan-tuan kuliah dia rendah, Allahu Akbar, kami di Pinang tuan lawan buat kuliah, no lawan buat kuliah, insyaAllah. Sekejap kita masuk ruang kedua, saya serahkan sekejap kepada Bandari untuk seterusnya. Terima kasih Ustaz Fitri. Di atas penerangan maksud talbiyah yang kita apa zikir tadi. Dan macam Ustaz maklumkan, selangkah kita menuju ke Baitullah, kita mempraktiskan kita punya masa kita di rumah Allah kita, di kampung kita, kampung Fikra. Jadi kalau kita boleh apa mengimarahkan masjid di kampung kita di Fikra ni, insyaAllah lebih apa memudahkanlah bila kita menjejak kaki ke bumi haramain, iaitu di Mekah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawarah. Jadi untuk soalan kepada panel kita, iaitu Ustaz Zamri lah, secara ringkas mungkin Ustaz boleh menceritakan secara ringkas peristiwa, iaitu peristiwa haji, dan boleh juga dihuraikan apakah maksud umrah sama Ustaz. Jadi peristiwa asal berhaji dan setengah waktu dia nak pergi haji lambat lagi, dia daftar macam saya daftar Ustaz dekat 15 tahun. Jadi umur kalau saya sekarang 40 tahun, jadi maknanya 60 lah, Allah Akbar, tak tahulah hidup ke mati tu. Jadi umrah yang pertama adalah umrah wajib. Jadi kalau kita tak ada keupayaan untuk menunaikan haji ataupun belum sampai seruan atau masa yang ditetapkan oleh apa lembaga urusan atau haji, jadi kita boleh tunaikan umrah dulu. Jadi syarikat mungkin Ustaz Zamri boleh terangkan peristiwa asal haji, insyaAllah. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masih kepada pengurusi forum kita pada malam ni, sahabat alif panel yang berbahagia, yang dimuliakan Tuan Imam Masjid Fikra Kok ni orang Kedah tak pelik lah. Saya pun orang-orang belah kampung lah. Nah, tapi kami tambah belakang Kok You. Tahu tak Kok You? Tahu tak apa. Itu tempat orang tua-tua balik kalau bawa apa penuh laraga, kona tak lepas, akibat dia masuk dalam Kok You. Itulah Kok You.
Terusan orang buat tu untuk buah ayak pergi ke bendang lah apa tu. Kok you. Allahu Akbar. Alhamdulillah malam ni sampai juga di sini. Walaupun tadi delay. Lepas tu saya pun dapat berita awal tadi kata hujan berterusan sampai ke petang apa semua. Tapi itulah tuan-tuan perempuan sekalian. Kapal terbang boleh delay. Boat boleh delay. Tapi ada satu benda tak boleh delay. Ini sebut sebagai mati. Mati ni masya Allah. Hidup ini bagaikan lampu dinding yang dinyalakan di malam hari. Apabila minyak sudah kering, ia akan pasti padam sendiri. Kadang-kadang istilah orang muda duk guna padam tu mik bin nasyid tu. Ingat kawan kita tu, dulu duk Langkawi tu, duk fail kerakok. 3 tahun dah padam. Padam. Tu nasyid zaman-zaman dulu dia kata macam lampu orang bubuh di dinding dulu ni pakai minyak tanah. Ada sumbu dia. Bila kata kering minyak tu, padamlah api. Bila dah padam, tak ada apalah kita boleh buat. Sebab tu kemasa kita hidup ni Allah Ta'ala bagi peluang untuk kita menambahkan amalan, untuk kita buat perniagaan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan yakin negara dengan Allah yang tak rugi. Negara dengan Allah Ta'ala tak rugi. Malah Allah Ta'ala suruh orang beriman ni supaya berjihad di jalan dia, mula-mula dengan kata benda. Sebab kata benda ni lah yang manusia cukup sayang. Sayang tuan-tuan, kalau malam ni hujan, nak start motor main masjid payah. Nak start kereta pikir 2-3 kali. Tambah petang tadi baru pergi basuh apa pula. Pakai darah selimut siap lah. Dia duduk dalam rumah kena penyakit denggi. Sebab penyakit apa dia, nyamuk Aedes mai gigit. Tapi kereta dia tak kena penyakit sebab selimut. Tak main lah sebab sayangnya kita kepada harta benda ni. Lepas Tuhan bagi peluang kepada kita umat Nabi Muhammad yang umur di antara 60-70 ya amar ummati baina 60 wa 70. Bila kita tahu umur kita ni pendek, kita tengok kejadian-kejadian berlaku di hadapan mata kita, yang mana kematian ini kullu nafsin za'iqatul maut. Tuhan kata tiap-tiap bernyawa akan merasai kematian. Tak kira pangkat, tak kira usia, tak kira kedudukan harta benda kita dalam masyarakat. Tuhan tak ambil kira hal itu, dan malaikat pun tak ambil kira hal itu. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Baru 2-3 hari kita kehilangan almarhum Sultan Kedah, Tuanku Sultan Kedah. Lepas tu kita dikejutkan pula dengan peristiwa kebakaran Mahat Taufik di Selangor. Masya Allah. Ni Tuhan jemput balik dalam keadaan siapa pun tak tahu. Ni kata mati. Misteri dia, mana lokasi kita nak mati, tempat mana kita nak mati, masa waktu kita mati, kita pun tak tahu. Kerana itulah Allah Ta'ala ajak kita orang beriman ni buat planning siap-siap. Buat perancangan dalam ibadat kita ni siap-siap dalam kehidupan kita. Kalau hang menega dalam kampung, jual cucuk pisang, orang mai beli tu orang kampung tu je. Kalau tolak sikit tempat tu, dia punya apa dia, kereta roda dia tu keluar pi jalan besar tu, orang lalu nampak. Buka menega tu daripada pukul 5 tak dan pukul 6:30 habis. Ada orang menega tepung dia guna goreng pisang ni benda apa tak tahu macam eh. Laku ni sampai hak tak goreng, orang sanggup ambil hak celup tepung. Tak apa, ambil hak celup tepung tu tak apa, saya balik goreng di rumah. Kata sedap pergi terang mana. Kata untung tak, kata duduklah kampung tak apa laku, pi keluar tu laku. Saya nak abang apa, kita bayang di rumah dapat satu ya. Start motor, kadang tak ada masuk gear nombor 3 pun. Gear ketiga jalan masuk sampai dah masjid, sampai dah surau. Tapi berapa orang yang yakin dengan keadaan tu? Berapa orang yang yakin bila lalu tabung depan dia, dia nak bagi derma,
dia nak bagi sedekah. Dia kata hak itulah abang kau di akhirat. Nah, macam Datuk Ismail kami selalu sebut, duit dalam poket kita ni bukan hak kita pun. Ni nampak lah adalah 50, 20 apa, tapi ni bukan hak kita ni. Sekejap minyak habis, boleh kat Petronas, boleh kat Caltech, boleh kat Shell. Noh, sekejap lagi orang perempuan telefon, balik lambat lagi kah? Kata nak balik hari ni. Ni di rumah tak ada apa pun. Belilah kat jalan. Boleh kat kedai Tom Yam. Ni duit lah ni. Boleh kat orang. Nak boleh kat kita ni apa? Hak kita infakkan fi sabilillah, hak tabung lalu tu yang kita buat, tu yang boleh kat kita. Oleh kerana kita tahu umur kita ni tak panjang mana, maka Allah Ta'ala bagi peluang bagaimana hang nak gandakan amalan. Nah, kalau orang mai amalan ni bentang satu saham, pakcik melebok sikit dapat banyak. Oh, pakat bubuh tak kira. Nah, lepas tu cerita lain lah. Hang nak bengkerak, hang nak pok ke apa-apa, ramai hang bawa kereta tak ada steering. Nah, tak ada, tak ada saham. Tengok-tengok dah bawa kereta tak ada steering. Steering pusing kok kampung. Kata awal tu saham dia syarikat mana lari babu tapi. Nombor tak? Hilang tu ya. Jadi Tuhan bagi peluang. Amal yang seorang dapat macam ni, amal yang jemaah dapat macam ni. Tapi kena ada ada mujahadah sikit. Hmm? Kena adalah mujahadah sikit untuk dapat benda tu hak lebih tu. Puasa Isnin Khamis dapat. Termasuk yang kita bincang malam ni tentang umrah, tentang haji. Yang Nabi janjikan al-umratu ilal umrah kafaratul lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazan illa al-jannah. Umrah kepada umrah berikutnya. Para ulama kata paling kurang pun orang ni kalau kata dia boleh pi 5 tahun sekali, pi lah. Nak pi macam mana? Macam Ustaz tadi sebutlah, kena ada keazaman, kena ada cita-cita. Walaupun makcik tak sampai, tapi ada cita ada, InsyaAllah pahala tu ada. Nabi sebut niyatul mu'min khairu min amali. Niat seorang yang beriman lebih baik daripada amalan dah. Nanti dia mati, kadang-kadang terkejut. Nabi kata ada orang mati, bila dibentangkan amalan dia, dia terkejut. Di antara yang dia terkejut, mai mana ni pahala haji ni banyak-banyak. Aku duduk di filkera kok ni dulu, dia kata. Daftar nama. Nah, naik nama tu tahun bila, dia kata. Nah, sedap-sedap. Dan bila naik nama, anak wak pi lah. Wak pi kat kubur, mak tabung haji panggil lah. Kan? Mati baru orang panggil pi. Tapi bila bentang daripada masyarakat, pahala haji ada, pahala umrah ada. Mai mana Aku umrah dulu 2 kali ya. Ni mai pahala umrah sampai berpuluh kali, mai mana? Malaikat kata betul hang pi 2 kali ya. Tapi niat hang nak pi tu sentiasa ada. Niat nak pi haji ada, walaupun tak sampai pun, sampai ke mati tak sampai, himpun duit tak cukup-cukup. Elok cukup tahun tu nak kata mak nak pi Mekah, cik nak menikah. Hak mana lu? Wah. Mak dia kata aku lah duk impun lama mana dah kan. Aku duk teringat sampai mimpi-mimpi lah. Patut ampalah pakat bagi kat aku seorang 1000. Ni. Ni dia pula minta nak menikah. Buat keluar 5000, bagi tinggal 5000 dalam tu. Ada. Mai hujung tu laki pula pujuk. Dah. Nah, takkan anak kau menikah, abang nak menikah juga. Dia tu bagi senduk macam tu cari nyeri ada tak tu apa, aku nak kena cover mana boleh kan? Niat ada. Sebab tu kita pelik zaman tok nenek kita dulu, masa getah ni pi timang sekerat harga berapa ya? Nah, masa kelapa sawit ni harga berapa ya? Tapi selang-selang 2-3 tahun, tengok-tengok mana makcik 5, mana 4 dolar. Tak ada. Dia kata, no. Pi jadi tetamu Allah, jadi apa? Tetamu Allah, pi buat umrah, pi buat pi haji. Eh, kata heran. Masa mana dia impun duit? Masa mana dia boleh simpan? Sebab dia ada niat. Bila dia ada niat, dia akan buat perkara yang nak boleh mencapaikan niat dia tu, tujuan dia tu. Zaman tabung haji tak ada. Tabung haji ni apa ni, idea daripada Profesor Ongkur Aziz. Ha? Bapak kepada
governor apa Zita Zati ah ya. Tu dia bagi, dia kata kalau kita tertubuh-tubuh haji ni, orang Melayu kita ni bila nak beli PhD, sebab kita ni payah nak menabung. Nah, adalah kadang buat tabung buluh di rumah, belah atas bubuh, belah bawah tarik, belah atas bubuh, belah bawah tarik, ada dua lubang kan, hak masuk hak keluar, masuk keluar, bila nak penuh pun tak tahu kan. Jadi jenis tabung haji ni tak boleh, jenis keluar dia kena buh ya, buh dia pergi skrap. Tolak no tolak ni adalah untung apa, belilah lauk-lauk apa balik rumah. Hak lebih walaupun sekupang doa dia kau masuk dalam tabung tu. Mudah-mudahan Tuhan sebutkan dengan niat aku yang elok ni. Nak pelik apa tu kerja Tuhan macam eh. Nah, tabung kita pun tak tahu boh tah dia beranak. Hak RM1 jadi RM2. Hak RM10 beranak. Hak, oh, mana nak beritahu benda kerja Tuhan. Kerja Tuhan. Saya bisa balik kampung tu yang tak sampai jadi cerita hari ni. Balik kampung dia panggil kita pergi baca Yasin. Kata hang hujung minggu ni ada orang nak rumah tak? Betul adik beradik cakap hang aku tu lah. Kita ada apa? Main baca Yasin nak pergi turun ke Mekah. Saya kata turun Mekah apa dia ni ni? Yang saya tahu dia cuma kerja gad kedai mah ya. Nah, celah tu bini empat. Ilmu apa dia pakai saya tak tahu lah. Kata ish. Dan impun duit tu yang kami gaji ni tak ada abang lah, tapi tu yang pelik macam anak-anak kita ni gaji ni Masya Allah tak masuk dengan kola, tak masuk elon, tapi tak boleh, tak ada, tak boleh nak simpan. Ampun ni bila nak pergi buat umrah? Tak tahu mai, duit tak boleh nak simpan, masuk keluar, masuk keluar, masuk keluar. Nah, walaupun orang kata lah ni masa ni berlalu begitu pantas, saat-saat malam, saat-saat malam, saat-saat seminggu, saat-saat sebulan, tapi ada manusia yang rasa masa ni bergerak begitu lambat, terutama masuk gaji 24 15 ribu bulan gaji biar. Ha, tu geng-geng tu memang rasa Allah lambat dengan lah masa ni kata. Bila nak jumpa 24 ribu bulan ni kata. 15 ribu bulan seluk-seluk kau keluar tak ada apa, keluar tak ada apa. Ha, geng tu memang masa lalu begitu begitu lambat. Hal lain ni Allah cepat. Makcik sedang-sedang saya lagi tengok. Tak sebab bunyi dah masuk dah insya. Kan lemah mana? Sebab tu masa ni kalau kita nak bagi berkat, kita libatkan kita dengan ketaatan kepada Allah. Tu ya. Nah, pakcik mai mayang di jemaah, di antara pahala Tuhan bagi tu pahala sabar. Bawah tu kita duduk belakang Tok Imam, kita bukan boleh pi habang kau Tok Imam, Tok Imam. Malam ni aku takut ada Kedah lawan Selangor dalam TV. Jadi hang baca lagi Alam Tarakai dengan Li Ila sudah ha kan. Tok Imam kata camat, aku tak minat, aku baca Lam Yakunin. Nah, Lam Yakunin tu pun panjang. Ya amin. Iqra ka buhu syamti wa dhuha. Ni dalam perut ni berasap. Ish, kata Alam Tarakai jadilah. Pasal apa? Pasal kita libatkan diri dengan ketaatan kepada Allah. Ni melibatkan umrah, melibatkan haji ni ketaatan kepada Allah. Sebab tu saya pesan jemaah mana pi, biar pun masa sejuk, biar pun musim panas, nah. Pi ke Mekah, biar pun Tuhan uji macam-macam, kadang-kadang orang nu himpit, orang ni tengah duk kita duk semayang di belakang makam Ibrahim, orang pijak kepala lah apa. Elok kita baru masuk la radah Nabi, ada orang duk kangkang siap dah atas kepala. Noh, kita duduk sujud lama dia tak kenyak tak mana, tak sujud mana dia tak kenyak mana. Ambil pi ah. Noh, angkat kepala rasa panas itu macam ni lebih pada apa minyak gamat Langkawi lagi. Noh tak. Ujian. Tuhan nak apa? Tuhan nak mendidik kita. Kata Ustaz Fahrul Majid, dia kata, bukan Ustaz Fahrul Majid, Tuhan, maka motivasi itu. Dia kata, jangan anggap bila Tuhan uji kita, Tuhan uji. Tapi Tuhan nak mendidik dan mentarbiah kita. Mungkin kita tak sabar, Tuhan nak didik kita jadi orang sabar. Kembali kepada persoalan tadi tentang umrah dan haji. Nabi sebut umrah kepada umrah berikutnya. Mengkafarahkan dosa di antara keduanya. Dan haji yang diterima oleh Allah, tidak ada balasannya malaikat syurga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanam keazaman tu, kita nak pi insya-Allah, dan mulalah kita tabung.
Nah, orang nak buat korban lah ni pun makcik eh. Kalau kata sampai nak buat korban, pi minta 680 langkawi awal. Lebih kurang kan. Ingatkan lembu sini tak kena cukai. Kami tak katalah cukai banyak. GST lagi, apa semua air. Jadi banyak, cukai tu banyak. Kan? Sebab lembu ni 680-700 sana. Nampak? Itulah tuan-tuan, kan bebas cukai. Bebas cukai pasal apa? Mahal. Patut 500 lah belah sini ni. Tapi nak abang apa? Cik, sekali nak keluar cukup bayar. Tapi kalau kita ni, orang kata kutip sikit-sikit, bagi kepada AJKM Masjid, bahagian tu sebulan 50. Sebulan 50. Sebulan 50. Tengok-tengok cukup lah. Boleh buat korban lah. Macam tu lah umrah dengan haji ni. Haji tak ada penabung dalam tabung haji ke, atau bertabung di rumah ke apa. Nampak? Umrah pun buat macam tu. Nah, sediakan satu tabung di rumah tu. Ada. Ni kadang-kadang makcik, macam tak ada nilai. Kita sapu-sapu sampah. Adalah jumpa syiling 22 kupang, 3 kupang. Tu anak kita lah ni. Kalau kata 2 kupang, 3 kupang tu, tak ada apa. Tu kita kalau main hari raya, kita pun senak perut, senak kepala. Oh, bayang apa? Budak-budak tak ada terima lah. Duit 5 kupang, duit raya lah ni. Seringgit pun dia kata. Dia tarik mulut. Seringgit ni lah. Nampak apa? Orang lah 2 ringgit, 2 ringgit ke atas lah dia kata. 2 ringgit ke atas lah. Kalau kita duk beli tabung, kalau sehari seringgit pun, Masya Allah. Ada masjid, ada surau. Masjid ni dia ada kutipan hari Jumaat. Surau ni duk mengadu lepas nak buat program, duit tak ada. Saya kata senang ya. Apa? Pagi-pagi tu, jalankan tabung. Lepas mayang subuh, ni, tabung tu bagi kesot. Kami panggil tabung kesot. Tu. Kan? Kesot lah makcik tak atas kepek kesot orang sebelah. Kesot lah tu. Lepas tu satgi orang marah sat. Marah ni saya kata seminggu lah. Dia kata malam pun kutip kuliah. Sat lagi hak kutip bulanan pun kutip. Hak tahunan pun kutip. Dia kata, pak ni kerja je ke majik ni tak ada kerja apa je ke surah ni. Kan? Noh. Kira kutip. Nampak tak? Bahasa mantan Mufti Kedah Datuk Barudin dia kata, "Sagi aku sepak kali dengan tabung kali dengan JK kali dia." Ya. Tak ada kerja lain nak kira kutip ni. Saya kata Tok Sah hak memang tak mau bagi tu memang dia tak mau bagi. Nah. Hampa kesot tabung tu sudah lepas mayang subuh bagi salam kesot. Siapa nak bubuh. Lepas ni saya kempen saja. Kata tuan-tuan, pagi-pagi ada dua malaikat Tuhan wakilkan kepada kita. Satu malaikat doa kepada orang yang infak harta ada fi sabilillah. Satu lagi yang doakan kehancuran bagi orang yang terinfak fi sabilillah. Malaikat, kita panggil malaikat subuh. Kita kenal malaikat subuh tu minyak atak bubuh di baju mayang tu ya. Ni memang ada malaikat subuh sungguh. Dia doa apa bagi orang sedekah? Allahumma'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, gantikan kepada orang yang infak pada waktu pagi ni, gantikan apa yang dia infak tu. Dia minta Tuhan ganti balik. Kita bos sengit, Tuhan ganti macam-macam. Tak mesti kita bagi sengit pipi kedai roti canai, buat keluar tengok ada 10 dalam poket. Mai ke mana pun tak tahu. Tuhan balas rezeki ni banyak bentuk. Anak kita nak periksa kita ni, Masya Allah, bukan makamnya hebat-hebat tapi jarang kena sakit. Okey tu. Bukan takat kita yang tak kena sakit. Motor kita tu minyak hitam, ingat-ingat 300 lepas tukang. Sampai kelar tak tukang ni, tapi tak nak jadi pun. Hal tu pun rezeki juga. Orang lain sat-sat tolak motor pergi ke workshop. Sat-sat tolak kereta pergi awal. Eh, kita tak ada masalah pun. Itu pun rezeki juga. Anak dengar kacakap, rezeki. Anak mengaji Mahatta Mahmud Langkawi. Saya dulu mengajar Mahatta Mahmud Al-Ustaz. Zaman Ustaz Yusuf Ahmad jadi pengetua sini. Tu masa tu. Lepas tu Ustaz Asri. Lak mai jadi. Dalam time tu. Saya dulu mengajar. Nak apa-apa tuan cik? Menabung untuk umrah tu. Macam mana kita buat korban tadi ni. Buh tabung. Kalau sehari seringgit pun, sebulan 30, setahun dah berapa?
InsyaAllah yang ulama kata 5 tahun sekali boleh pergi tu, InsyaAllah tercapai. Tuhan tahu niat kita. Dia ni niat nak buat baik. Dia ni niat nak buat taat. InsyaAllah kita akan sampai. Kita akan jadi tamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam Ustaz Petri sebutlah. Dan saya pun dah ambil pengalaman daripada orang tabung haji. Dia kata, Ustaz, kalau pergi Mekah buat haji tu, yang duk pi ke Masjidil Haram tu, hak orang duduk di Malaysia ni memang kaki masjid, memang kaki surau. Tapi bukan kaki masjid, bukan kaki surau, dia duduk menabung, orang panggil pi, dia pun top up naik, boleh pi haji. Duduk semayang di hotel lah. Dia tunggu sekejap lagi sampai nak ukuh di Arafah baru turun. Lah, lepas kata hang pemai lah. Hilang mana? Nah. Dia kata dia jadi Ashabul Kahfi, duduk langgar, tak turun-turun. Bukan turun. Sebab apa? Memang duduk di Malaysia pun dia tak jadi tertemu Allah. Pi sana pun dia jadi berat. Sebab tu untuk tutup persenggian pertama ni saya nak peringat. Apa dia? Dari saya ada juga tuan-tuan, tertemu Allah Taala ni. Bila Tuhan panggil labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, kita pun sambut panggilan Allah Subhanahu Wa Taala tu. Tetapi tetamu ni macam kita duduk di rumah juga tuan-tuan. Ada tetamu ni nak main, kita duduk tunggu sedia. Bilalah nak main dia ni? Bilalah nak main? Nampaklah. Yang kata tetamu yang diraikan. Yang kedua tetamu yang kita suka dia main. Nampak? Kita suka tapi tak raih mana pun. Tapi memang kalau nampak dia main, Allah sonok. Macam kawan-kawan kita lah, petang-petang kita duduk berimpun di bawah pokok ceri rumah kita tu ke apa. Nah, duduk ada-ada orang kata apa, pelenggak atas tu, bawah pokok. Duduk semua pekat tu sembang. Suka. Dua hari dia tak main. Pasal pahan tak main weh. Awak ayak kopi rumah aku tak buah gula ke apa kan. Eh. Tak main banyak hari kan ni. Bila dia main kita suka, kita sembang apa semua, pakat-pakat luah apa masalah, tu yang disukai. Tapi ada tetamu yang ketiga yang orang kata panggil dimurkai. Dia kata labbaik Allahumma labbaik, macam apa ni madari kita sebut, tapi malaikat balas la labbaik wala sa'daik, tak ada selamat kepada kamu, kami tak mau ucap selamat datang kepada kamu. Di saat dia dah berada di Mekah, di saat dia duduk dekat dengan Nabi, tapi malaikat kata kami tak raikan kedatangan kamu. No. Boleh jadi pi dengan duit yang tak elok, boleh pi, boleh jadi pi dengan hati yang berat. Sebab tu kita kata keazaman tadi. Kata abang pi ya, tahun ni pi saya, saya sebenarnya tak apa nak pun pi, tapi orang perempuan duk suruh pi lah. Ha, tu pun tak mau, ayat tu pun tak mau dengar. Tak mau dengar saya tak, tak agak pula dia tapi seorang dia pi seorang lagi jadi kok mana kok mana pula kan. Kata kak bi saya pun kena pi ya. Sebab apa? Tak tahu saya duk tengok dalam WhatsApp dia ada duk link apa dengan apa ni mak Arab mana lah. Kalau dia takak pi makan roti Arab tak apa ustaz. Roti Arab, nasi Arab. Takut walik mak Arab lah ya. Tak Arab lah dah. Tu pun pi bukan nawai tu nak pi. Berat pi dengan hati yang berat. Sebab tu saya senang ya. Nah, sana pun kita kata kalau kita pergi semang dua kali, dia duduk kona kat nu kona. Bukan tak mau pergi tapi dia tarik panjang. Kata kak, tersuruh pergi lah. Kalau pergi lagi pun masalah banyak. Apa-apa, kak pergi tu bukan dengan hati. Bukan dengan roh. Dengan badan je sampai sana, tapi roh ni naknya tak mau nak pergi. Maka persediaan roh tu penting. Keazaman tu penting, niat tu penting. Nak bagi ada, insyaAllah. Ustaz Petri kata apa ikut 9 nak berhenti? Ini saya tak berhenti lagi ikut 9. Haa, kacau. Wallahu'ala salam. Terima kasih, Ustaz Zamri. Ustaz Zamri tengok pawai tu macam serius kak. Rupanya lawak juga. Allahuakbar. Baik. Apa yang Ustaz Zamri bagi tahu tu betul lah, memang betul lah. Jadi keazaman seperti yang Ustaz Fitri bagi tahu juga memerlukan pengorbanan lah. Sempena kita dalam musim nak apa nak sambut Ma'al Hijrah apa pada minggu depan insya-Allah 1 Muharram. Jadi kita tanamkan keazaman lah. Mungkin penghijrahan pada tahun ni kita niatkan tekad untuk menjejak kaki ke bumi haramain, iaitu Mekah dan Madinah.
Jadi kita ni ada yang tak tahu apa apa asal usul ataupun latar belakang sejarah apa Mekah dan Madinah. Jadi